Pino, RM3 je bang. Serius lah? Seriously bang. Tak jumpa rumah RM3 bang. Betul bang. Macam apa ada bangmu? Kalau ada sotong ada. Boleh tak? Dua-dua. Sotong sekali ya. Tak ada. Here, 老板今天蛋糕有什么口味啊？蓝莓的，蓝莓，草莓，草莓，柠檬，柠檬就酸香的，清新，酸香的啦，焦糖，焦糖，或者是草莓，还有这芒果，就是芒果啦，对，还有招牌这个经典香米酥甜点，这个是最出名的草莓啦，哦，还有Oreo，Oreo，一个提拉米苏，Strawberry，然后一个芒果，一个White，哦，你是每一天，你是星期六在星期六在Stella吗？对。 还有什么时间有开啊？你这个有，每个星期一的话在食堂，星期三在康乐，星期五的话在熊猫，星期六的话就这边了。哦，就没有。还有双莓味的。White peach mango strawberry 跟 tiramisu 可以，这是 strawberry 的啦。 strawberry 是酸甜的，我们芒果全部都是纯果肉做出来的水果本，都味道。哦，我平常也是很多人来啊，是很忙啊，都是熟客起来。全部这边是你的一份16、20、30、50，整个是60啊。对，好，谢谢老板。 40多年的 recipe 啊，是啊，我的账户。你就继续啦。是，我不继续，我没有得吃哦。<笑>这是我的。对。好了。好了。 Macam apa ada bang? Kalau ada sotong ada. Boleh lah, dua-dua. Sotong sekali ya. Sotong dengan telur. Boleh, telur sotong. Okey. Biasa berapa ni? Biasa telur saja RM7. Oh, telur RM7. Berapa tahun nak naik ke sini? Ni sini dekat 35 tahun lah lebih lah. Lama lah. Oh, lama. Banyak ada kuih. Tahu ada. Tahu ada, tepuk ada. Ini campur lah telur sotong. Telur sotong memang ada telur sotong. Oh, ini campur lah telur sotong. Telur sotong RM8. Pertama RM8. Telur sotong RM8. Kalau telur biasa, telur saja RM7. Ini sotong. Ini sotong mamu, tambah bahagia punya ni. Ini pedas mamu. Oh, sedap lah tengok. Rasa makan dulu. Cuba tak tahu. Cuba. Habis cantik datang kau bang. Ah, 12 eh. 12 eh. Ha. Ini dah siap dah. Timun, sengkuang. Ha. Okey. Mantap. RM8 je? Ya, RM8. Tak dapat jumpa ni. Tak masih belum. Tak belum. Makan bang eh. Okey, makan dulu. Nice. Terima kasih. Rendah RM3 je bang. Serius lah? Seriously bang. Tak jumpa rumah RM3 bang. Betul bang. Bila buka berapa? Pukul 12 tengah hari bang kita buka. Sampai? Sampai habis bang. Sampai habis. Habis tu tak tentu masa bang. Habis cuti? Cuti sebulan sekali je bang. Sekali ya? Sebulan sekali je bang. RM3 sahaja RM3 je bang. Mana dapat ni bang? Kat sini lah bang dapatnya. Kat sini je bang dapat. Okay, bang. Ready dapat apa punya. Boleh kenal bang. Kenal bang. Okay bang. Nice. Terima kasih bang. Terima kasih.